Hello everyone, good day to you. Saya baru attend ini satu seminar dengan Encik Mi, itu program Triple H, Hari-Hari Honeymoon. Dan Encik Mi kat sini, program ni dia banyak review, itu the true story yang kes-kes benar, yang you boleh belajar banyak daripada Encik Mi. So, see you all in next seminar. See you soon.